buat anu. Tak hebat. Begaru. Dia tak gigit lah. Mulut dia kena ni dia makan. Allah, patah pulak kencing. Makan modal. Tak apa, tak apa. Beli duit. Lengkok habis mancing. Oi, macam penyu dah besar ah. Oh, lekat badan dia. Bang, lekat badan dia. Lekat badan dia. Dia tak tangan.